Ya, masih bisa. Clear ke? Tujuh puluh enam orang. Boleh start. Boleh start. Okey. Terima kasih Cik Maudi. Dah boleh mula ke? Dah you? Okay. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua murid calon SPM tahun 2020. Ya, seluruh Malaysia walau di mana negeri atau daerah pun, selamat kita bersiaran secara digital untuk program Mari Cikgu Ajar Bab 5 Tingkatan 5. Cikgu ialah Cikgu Rosmini binti Ahmad dari SMK Bandar Baru Bangi, Selangor. Okey, jom kita berkenal-kenal dulu dengan murid-murid yang berada di talian YouTube ataupun yang berada di talian Google Meet. Yeah. Dan ingin Cikgu berkenalan dengan murid-murid yang berada di talian YouTube juga. Dan juga yang berada di Google Meet, tahniah kerana berjaya menerobosi masuk ke dalam Google Meet. Eh. Okey, so cara cikgu nak berkenalan, semuanya tak boleh nak bercakap sebab semuanya dah kena off mic. So kita berkenalan dengan cara menaik di ruangan chat. Okey, menaik di ruangan chat dan nyatakan dari sekolah mana anda, okey, dan negeri mana anda. Ya, cikgu pasti ya, murid-murid yang membuka link YouTube pada pagi ini tidak dapat memberi apa-apa respon ya untuk tujuan ini kerana hanya maklumat sahala sahaja ya. Kecualilah kepada murid-murid yang berjaya menerobosi Google Meet, okey, yang hanya terhad kepada 250 orang murid saja. Jadi pihak PPD Hulu Langat ya dengan kerjasama Digital Learning ya terpaksa membuka link YouTube ya, supaya jalinan dan jaringan yang lebih luas ya dapat kita sama-sama manfaatkan ya untuk program Mari Cikgu Ajar Sejarah Bab 5 Tingkatan 5. Ya. Sebelum itu apapun ya, mari kita sama-sama mengucapkan terima kasih ya kepada Google Meet dan YouTube ya yang mengizinkan laluan digital learning ya. Dan juga khususnya kepada pejabat pendidikan daerah Hulu Langat di bawah SISC Plus bidang kemanusiaan iaitu Puan Nur Idayu Ayub ya,
atas penganjuran kelas digital untuk mata pelajaran sejarah SPM kod 1249 pada hari ini 20 April 2020 jam 11.30 pagi. Okey, dan cikgu juga ingin mengucapkan jutaan penghargaan ya kepada semua guru sejarah Malaysia. Eh, yang telah menyumbang bahan untuk menjayakan apa-apa saja perancangan guru-guru sejarah di seluruh Malaysia. Eh, jika mereka ingin menganjurkan kelas digital learning bersama-sama dengan anak-anak murid di sekolah masing-masing, kami guru-guru sejarah mempunyai sahabat segedung ilmu. Sahabat segedung ilmu yang boleh kami para guru muat turun dari mana-mana perkongsian yang sangat memanfaatkan kepada semua guru sejarah di Malaysia untuk program Mari Cikgu Ajar Bab 5 Kata 5 ini. Cikgu telah memilih sebuah kristian yang terbaik dari sahabat cikgu, seorang guru sejarah iaitu Cikgu Sarapa bin Ismail, merupakan seorang guru hebat, penulis modul daripada MRSM Pengkalan Cepa Kelantan. Dan apa saja perkongsian daripada Facebook Santai Sejarah SPM bersama Cikgu Abdul Ghani bin Abu Bakar dari SMK Toh Indrawangsa Ahmad Perak yang sangat popular tu, okay. Dan juga tidak ketinggalan tidak ketinggalan Cikgu Syamsuddin Franz dan juga Hanita Lajah Harun serta Serman Syah Murad dari Sabah, Cikgu Bahtiar Suku dari Johor, Puan Hanita Ahmad dari Rauh Pahang. Sebenarnya banyak dan ramai guru-guru sejarah hebat yang ada di Malaysia ini. Untuk anak-anak cuba dapatkan buku-buku rujukan dan modul-modul latihan daripada mereka. Murid-murid boleh terus menghubungi mereka secara online dengan hanya menaip nama mereka, maka akan terteralah koleksi mereka di laman sesawang. Dan mereka semua adalah guru-guru hebat sejarah yang anda boleh hubungi mereka. Baik, untuk temui perisian cikgu sendiri, Cikgu Rosmini Ahmad dari SMK Bandar Berubani, anak-anak boleh melayari Facebook Sifar Gagal Sejarah, Facebook Sifar Gagal Sejarah Cikgu yang telah cikgu muatkan semua 19 bab tingkatan 4 dan juga tingkatan 5 untuk manfaat murid-murid di seluruh Malaysia, menyediakan diri untuk menduduki peperiksaan SPM tahun 2020 dengan yakin dan bersedia yang dijadualkan akan dilaksanakan pada awal penggal pertama tahun 2021 nanti, insyaAllah. Okey, murid-murid. Okey, doa dan harapan cikgu agar kita semua seisi rakyat negara Malaysia yang kita cintai ini dalam keadaan baik-baik sahaja. Okey, dan di dalam rahmat kasih Allah dan moga Allah segera mengangkat secepatnya C-19 ini, musibah dan pandemik yang melanda dunia ini. Amin ya Allah. Baik, semua tentu tak sabar nak belajar dengan cikgu kan? Okey, baik. Cikgu teruskan saja dengan slot kita pada hari ini. Baik, sekali lagi cikgu nak tanya, mungkin ada murid-murid yang baru masuk. Apa khabar semua anak-anak calon SPM tahun 2020? Okay. Tahun ini adalah tahun yang sangat mencabar kepada kita ya. Sekali lagi cikgu minta murid-murid yang baru masuk sila nyatakan dalam chat dari mana anda, sekolah mana, supaya kita boleh berkenal-kenalan sebab cikgu tak dapat nak berkenal-kenal dengan anda secara direct. Jadi anak-anak murid boleh menaik dari mana sekolah anda supaya kita boleh tahu bahawa keluasan digital learning pada hari ini seisi murid-murid tingkatan 5 SPM seluruh negara Malaysia. Okey, sekali lagi tahniah dan syabas kepada PPD Hulu Langat kerana menganjurkan program digital learning untuk Mari Cikgu Ajarah Bab 5 tingkatan 5 tahun ini untuk SPM tahun 2020 ini. Okey, baik, cikgu teruskan dengan slot okey. Tahun ini tahun yang sangat mencabar lah anak-anak murid. Syukur pandemik ini berlaku di awal seperempat tahun. Maka kita boleh bersedia. Kita boleh bersedia dengan lebih awal. Untuk apa-apa saja perancangan. Dan walau apa-apa saja kemungkinan yang akan berlaku
itu ya, untuk anak-anak calon SPM tahun 2020 ya, anda tetap ya, anda tetap akan menduduki peperiksaan SPM walau apa pun yang akan berlaku, insyaAllah ya, insyaAllah ya. Cikgu harap ya, ini dapat menjawab ya, rumus-rumus ya, bahawa SPM 2020 dibatalkan ya, insyaAllah tidak ya. Jom, okey. Ayuh anak-anak murid, ya, hari ini cikgu akan sentuh ya, bab 5 iaitu pembinaan negara dan bangsa yang merdeka. Okey. Bersama-sama anak murid semua dah ada buku teks ke? Okey. Mana buku teks? Tunjukkan pada cikgu. Okey. Ini buku teks kita. Untuk buku teks tingkatan 5 dan buku teks tingkatan 4. Dua buah buku yang cikgu sangat sayang. Kerana tahun ini kita adalah generasi yang terakhir yang akan menggunakan buku teks ini. Buku teks ini akan cikgu simpan sebagai kenang-kenangan dan rujukan yang sangat cikgu hargai, sayangi. Terima kasih Kementerian Pendidikan Malaysia di atas silibus yang terbaik ini. Ya, kita akan bermula dengan silibus baru SSM untuk murid-murid tingkatan 4 tahun 2000 dan SPM tahun 2021 dengan silibus SPM yang baru, KSSM. Okey, dan ini adalah buku kita dan kita simpan untuk jadikan kenang-kenangan, okey? Ni tengok buku. Okey. Okey, baik. Sekali lagi cikgu ingin peringatkan kepada murid-murid, hari ini kita hanya belajar bab 5 ya. Bab 5 baik ya. Dan hari ini kita akan tumpukan kepada subtopik ya. Subtopik iaitu sistem ahli dan kepentingannya ya. Pakatan murni dan perapikatan serta pakatan ke arah kemerdekaan ya. Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1957 ya, serta Suruhanjaya RIT iaitu kandungan dan kepentingannya dan akhir sekali peranan tokoh-tokoh kemerdekaan. Baik, cikgu sudah menyediakan beberapa perisian untuk anak-anak murid ya, supaya hari ini, hai, okey, supaya hari ini kita akan memanfaatkan ya, bab 5 tingkatan 5 dan semua murid akan bersama-sama dengan cikgu memberi perhatian supaya kita dapat memanfaatkan bab 5 ini, dan bab ini adalah antara bab yang penting ya untuk persediaan murid-murid tingkatan 5 SPM tahun 2020. Okey, semua dah ready? Okey, jom kita cikgu bergerak kepada slot-slot tayangan cikgu ya, supaya bukan sekadar melihat muka cikgu saja hari ini, tetapi sebenarnya persediaan pada hari ini cikgu saratkan ya dengan maklumat-maklumat ya, bahan-bahan PowerPoint, contoh-contoh soalan ya, bagaimana menjawab soalan, teknik-teknik menjawab soalan, okey, dan kita juga akan sentuh contoh-contoh soalan yang terbaik, okey, dan cikgu juga ingin berkongsi dengan anak-anak semua ya, bagaimana tips ya, untuk menyediakan diri anda terutamanya dalam suasana yang begini menyebabkan kita terpaksa berada di rumah, di mana kita harus manfaatkan waktu yang ada pada waktu sekarang ini ya, masa yang sangat emas ya, supaya kita dapat memanfaatkan dengan cara yang sangat berfaedah ya. Tahniah dan syabas kepada bakal SPM tahun 2020 ya, kerana anda mempunyai banyak masa untuk melakukan persediaan untuk menduduki peperiksaan ya. Anda berada di rumah, guru menghadiri anda dalam bentuk kelas-kelas digital, dan ini adalah merupakan sesuatu yang sangat istimewa kerana murid-murid generasi Z pada masa kini memang sangat gemar ya, dengan menggunakan screen ya. Mereka suka menggunakan screen dan inilah dia tahun 2020 ya, terlaksana sebuah pembelajaran PDPC berasaskan skrin di mana guru-guru mendekati anda semua dengan menggunakan skrin. Okey. Okey, semua dah ready? Okey. Tak tahu nak sedih ke gembira? Okey. Tidak. Kita mesti gembira. Positif. Okey. Kita mesti positif. Yes, sedia cikgu. Muhammad Rushadi Imran. Okey. Ya, yeah, cikgu pun sedia. Ya, yeah, Syami. Cikgu positif. Nafisa. Okey, cikgu pun. Ya, yeah, ya, yeah, kita bersedia ya. Yeah. Okey, cikgu positif ya. Yeah. Kita semua mesti positif ya. Yeah. Kita mesti penuh bersemangat. Gunakan dan juga jadikan ini sebagai satu hikmah kepada kita untuk menyediakan diri kita supaya kita mempunyai persediaan yang cukup lengkap. Inilah masa yang
perlu sangat-sangat kita manfaatkan ya, untuk kita bersedia untuk peperiksaan SPM tahun 2020. Semua silibus tingkatan 4 dan semua silibus tingkatan 5. Okey, study dan mesti kena bersedia. Okey, okey, jom. Yeah, A plus. Okey, alright. Okey, okey semua. Cikgu akan masuk perisian yang cikgu akan okey, cikgu akan masuk kepada perisian yang cikgu sediakan. Okey, semua dah bersedia? Okey, okey, baik. Okey. Okey. Bab 5 pembinaan rasa yang merdeka. Okey. Baik. Semua dah ada buku teks? Baik, kena pegang buku teks. Buku teks ini adalah buku rujukan utama. Tak ada buku rujukan yang lebih baik untuk membuat anda menjadikan anda seorang murid yang cemerlang, menyediakan diri anda untuk menduduki peperiksaan SPM tanpa buku teks, ya. Buku teks adalah rujukan utama nombor 1. Ya, gunakan, manfaatkan, lunyaikan buku lepas ni, bukan yang dah pakai kan. So awak boleh manfaatkan buku teks tingkatan 5 ini dengan sebaik-baiknya. Jadikannya sebagai bahan rujukan nombor 1. Inilah dia rujukan nombor 1 kerana lembaga peperiksaan menyediakan soalan SPM adalah berasaskan kepada buku teks, ya, buku teks, ya. So ini adalah buku teks tingkatan 5 kita. Baik. Kita buka. Jom buka. Okay, muka surat berapa? Muka surat berapa ni? Okay. Muka surat 115. Okay, muka surat 115. Baik, kita lihat tajuk dia. Okay. Tajuk dia untuk bab 5 ini ialah ya, pembinaan negara dan bangsa yang merdeka. Okay. Baik, jom kita tengok. Jika kita tengok kepada tajuk itu. Ya. Pembinaan. Kita fahamkan tajuk ini supaya kita menguasai isi perisian untuk keseluruhan bab ini, bab 5 ini melalui ya, melalui tajuk dia. Okey, jom. Pembinaan negara bangsa, negara dan bangsa yang merdeka. Baik, cuba semua murid rujuk kepada perkataan pembinaan. Bina. Okey, perkataan bina. Bina negara Malaysia. Ya, bina negara Malaysia. Bina apa? Bina negara. Ya, negara apa? Negara Malaysia. Pembinaan negara dan bangsa yang merdeka. Bangsa siapa? Bangsa ialah rakyat. Warga negara yang ada di dalamnya. Siapa? Kita. Okey, kita. Yang merdeka. Apa maksud merdeka? Merdeka maksudnya bebas. Merdeka maksudnya ada kerajaan yang sendiri. Ada sistem pemerintahannya. Ya? Merdeka bermaksud ada kuasa politiknya. Dan merdeka bermaksud tidak ada campur tangan. Tidak ada campur tangan daripada mana-mana pihak. Anak murid, cikgu harap jangan dengar saja ya. Buat catatan. Okey, buat catatan. Daripada buku teks, buat catatan di tepi. Cikgu selalu nasihatkan semua anak-anak murid cikgu. Ya, selalu mencatat ya, apa saja nota ya, di buku teks ya. Adakan apa tu? Yang warna kuning tu? Yang macam pil tu? Okey, catatkan di. Baik, so apa yang kita nak lihat dalam bab 5 ini? Ya, kita nak lihat sistem ahli. Okey? Okay. Dan kita nak lihat kenapa penting kepada pembinaan negara dan bangsa. Okey? Kita nak lihat kita nak merasionalkan ya, bagaimana pakatan murni itu sebagai pendekatan yang terbaik dalam pembinaan negara dan bangsa. Kita nak menyenaraikan ciri-ciri Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1957. Dan kita juga nak menghubungkaitkan ya, kepentingan Persekutuan Tanah Melayu dengan kedaulatan negara dan bangsa Malaysia. Dan akhir sekali ya, kita nak menjelaskan ya, peranan tokoh-tokoh kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu. Baik, so dalam subtopik di dalam pembinaan negara dan bangsa Malaysia, kita akan lihat 3 subtopik iaitu 5.1 sistem ahli, 5.2 pakatan murni, 5.3
Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1957 iaitu di muka surat 116, murid-murid. Okey? Okey, baik. Ready? Jom kita tengok 5.1 sistem ahli. Okey, ini adalah sistem ahli. Okey. Okey, so kita nak lihat kenapa pentingnya sistem ahli kepada pembinaan negara dan bangsa. Okey, kalau cikgu di kelas, cikgu selalu mengingatkan murid apa dia sistem ahli, ya? Apa dia sistem ahli? Okey, siapa sistem ahli? Siapa dia? Siapa dia ahli? Okey, baik. Kita lihat maksud sistem ahli. Okey, sistem ahli merupakan sistem yang melatih. Melatih. Tengok perkataan warna biru tu. Penduduk tempatan dan kaum lain menerajui pentadbiran tanah Melayu. Okey, baik. So, ada tanda untuk perkataan melatih. So, ini adalah keywords untuk anda menjawab soalan sistem ahli. Melatih, okey? Menerajui pentadbiran tanah Melayu. Baik, ciri-ciri sistem ahli. Baik, terdiri daripada beberapa orang pegawai tadbir dan tokoh masyarakat. So, mereka bukan orang sembarangan. Mereka adalah pegawai-pegawai tadbir dan mereka adalah tokoh-tokoh yang penting dalam masyarakat pada ketika tersebut. Dan anggotanya dikenali sebagai ahli. Kenapa sistem ahli? Kerana anggotanya disebut sebagai ahli. Baik. Anda tentu maklum sistem pentadbiran di Malaysia sendiri kan? Iaitu kita mempunyai kementerian-kementerian yang diketuai oleh menteri-menteri yang memegang portfolio-portfolio. Ya, inilah dia ahli. Pada masa awal sistem pentadbiran Tanah Melayu, inilah permulaan kepada sistem pentadbiran yang ada, yang coraknya demokrasi berparlimen, raja berperlembagaan yang ada sekarang. Okay? Inilah asasnya, iaitu anggotanya dikenali sebagai ahli. Ya, kalau sekarang dikenali sebagai menteri. Okey. Pelantikannya dibuat oleh siapa? Ya, Pesuruh Jaya Tinggi British dengan persetujuan Majlis Raja-Raja Melayu. Ya, ahli-ahli diletakkan di bawah kuasa Pesuruh Jaya Tinggi British dan ahli-ahlinya terdiri daripada 9 orang, iaitu 3-nya daripada orang Melayu, 1 Cina dan 1 India, manakala 4 lagi ialah daripada pegawai-pegawai British. Okey, so ini adalah poin yang anda perlu jawab apabila anda menjawab tentang ciri-ciri sistem ahli. Ya, soalan sistem ahli ini dah keluar dalam SPM tahun 2019. So, kita hanya bersedia untuk soalan sistem ahli ini untuk kertas satu. Okey. Kejap lagi cikgu akan beri kepada anda contoh-contoh soalan kertas satu yang berkaitan ahli. Okey. Baik, proses pelaksanaan dan kepentingan sistem ahli. Ya, kenapa ianya dilaksanakan? Dan kenapa ianya penting? Okey. Ahli yang dilantik bertanggungjawab, ya, menjaga satu portfolio yang mengandungi beberapa buah jabatan kerajaan. Okey. Sama seperti sekaranglah. Tujuan kan? Ini juga sama saja. Ya, ahli yang dilantik bertanggungjawab menjaga portfolio. Okey. Portfolio itu adalah kementerianlah, ya, menjaga kementerian. Dan mereka ini mengandungi beberapa buah jabatan. Sama seperti sekarang, ya. Ada agensi-agensi dan juga jabatan-jabatan di bawah kementerian. Okey. Ahli yang dilantik akan menguruskan pentadbiran harian jabatan, ya, mengikut dasar-dasar sedia ada pada masa tersebut. Okey. Ahli yang dilantik tanggungjawab mencadangkan undang-undang yang berkaitan dengan jabatannya untuk dibentangkan di dalam Majlis Perundangan Persekutuan iaitu MPP. Okey, menjadi tapak asas, ya, untuk melatih orang tempatan ke arah berkerajaan sendiri. Melatih orang tempatan ke arah berkerajaan sendiri. Menjadi pentadbir. Memulakan proses perpaduan. Ya, sistem ahli penting kerana inilah tapak permulaan kepada proses perpaduan kaum, ya, di Tanah Melayu. Kerana ahli-ahlinya terdiri daripada pemimpin-pemimpin pelbagai kaum. Ianya memberikan pendedahan kepada penduduk tempatan untuk mentadbir dan menerajui kerajaan walaupun masih dikuasai oleh British. Okay? Dan inilah dia kenapa sistem ahli ini penting, ya, kepada Tanah Melayu. Okey, baik. Okey. Semua boleh ingat untuk 6 poin kepentingan sistem ahli? Alright. Jom. Untuk sistem ahli ini, inilah antara keywords yang
anda perlu berikan perhatian, iaitu tumpukan kepada perkataan yang berwarna merah itu. Ya? Maksud sistem ahli, latar belakang sistem ahli, siapakah yang mencadangkan sistem ahli, ya? Bagaimana perbincangan dibuat, ya? Apakah model negara mana yang dijadikan sebagai latar kepada sistem ahli. Okey, dan yang paling penting di sini, sistem ahli ini mengurangkan tekanan Parti Komunis Melaya terhadap, ya, kerana pada ketika itu kita juga, ya, terpaksa bergelut dengan manifesto Parti Komunis Melaya yang juga turut untuk mencapaikan membentuk sebuah negara komunis di tanah Melayu. Okey, namun, ya, kita tetap menerima, ya, sistem pentadbiran demokrasi, ya, dan menolak komunis. Ya, dan ciri-ciri sistem ahli, ianya merupakan sistem kabinet bayangan. Ha, tadilah, ya, yang cikgu beritahu kepada anda semua. Ya. Tokoh masyarakat, ya, tanah Melayu, ya, memegang jawatan tertentu dikenali sebagai ahli. Okey, baik. So inilah dia yang cikgu simpulkan daripada penerangan yang sekian. Tajuk sistem ahli ini, inilah, ya, kalau kita nak memberi perhatian untuk bab 5, untuk sistem ahli ini adalah peristian-peristian yang fakta penting yang untuk anda beri perhatian. Baik, ini adalah contoh soalan. Okay? Untuk contoh soalan sistem ahli. Okay, tadi cikgu janjikan pada anda contoh soalan, kan? Kita terus pergi kepada contoh soalan. Kita tak perlu tunggu di akhir bab. Okay? Di akhir siaran ini. Okay, kita lihat. Ya, sistem ahli Januari 1951 hingga Jun 1955. Apakah kepentingan? Ini adalah soalan SPM tahun 2007. Cikgu ingin peringatkan kepada semua murid, ya, bahawa anak-anak murid tolong buat banyak untuk kertas satu. Ya, apabila kita banyak buat latihan latihan tubi untuk kertas satu, cikgu yakin pasti awak akan dapat skor SPM sejarah anda. A+. Sebab kertas satu ini dia memainkan markah yang penting. Ya. 30% daripada keseluruhan 100% markah itu, 30% sangat memainkan peranan yang penting. Okey, dan anda perlu grab, ya, sekurang-kurangnya salah lebih kurang daripada 5. Ya, cuba salah untuk kertas satu ni kurang daripada 5 untuk anda membolehkan dapat A. Tak kisahlah A minus ke, A plus ke, A, asalkan A. Kalau orang tanya, awak dapat A apa? Awak ada ke? Saya walaupun dapat A minus, A juga, kan? Ha, okey. So, jom kita tengok. Okey, jawapan. Apakah kepentingan pembentukan sistem? Okey, siapa nak jawab? Satu. Dah tak betul, kan? Ini cikgu ajarkan kepada anda teknik, okey? Ini cikgu kongsikan kepada anda, ya, teknik bagaimana untuk anda membuat pilihan yang tepat. So kalau dah jawapan pilihan satu untuk memperoleh kerakyatan yang sama itu salah, maka sudah tentu pilihan A telah salah. Baik, B pun tentulah salah. Okey, kerana ada pilihan yang nombor satu. Baik. Memulakan proses perpaduan. Yes. Melatih ke arah berkerajaan sendiri. Ya, yeah, sure. Ya, kerana itulah dia ciri-ciri sistem ahli. So, nampaknya di sini pilihan yang ketiga sudah ada dan pilihan yang kedua sudah ada. Tetapi kita lihat contoh pilihan yang keempat, mendapatkan sokongan ini langsung tidak berkaitan dengan sistem ahli, kan? So, inilah dia teknik anda untuk memilih jawapan kertas satu dengan cemerlang. Okay. Next. Okay, so jawapannya ialah C. Next. Apakah kepentingan sistem ahli yang diperkenalkan di tanah Melayu? Masih soalan yang sama. Cuba tengok bagaimana ianya berulang. Jadi sebab itulah kenapa kita selalu diminta oleh guru-guru kita untuk selalu membuat latih tubi kertas satu. Baik, kenapa kita kena buat latih tubi kertas satu selalu? Kerana murid-murid akan mendedahkan diri dengan ke-19 silibus sejarah tingkatan 4 dan tingkatan 5. Kerana keseluruhan kertas satu akan merangkumi semua, ya, silibus daripada bab 1 hingga 10 tingkatan 4 dan bab 1 hingga 9 tingkatan 5. Jadi apabila kita sering membuat kertas satu dengan secara tidak langsung, kita akan mengulang kaji keseluruhan 19 bab tingkatan 4 dan tingkatan 5. Okay, next, jom. Apakah kepentingan sistem ahli yang diperkenalkan di tanah Melayu pada tahun 1951? Apa jawapannya? Sistem ahli. Okay. Highlightkan keywords dan kepentingannya. So jawapannya ialah melatih.
C jawapannya. Okay, alright. Jom, kita tak boleh lama sebab kita kena banyak lagi nak tunjukkan kepada anak-anak murid, terutamanya kertas dua bahagian A dan B. Baik, tokoh-tokoh berikut memberi sumbangan dalam pentadbiran negara sebelum merdeka. Datuk Mahmud Mat, Datuk EEC Churai Singham, Datuk Lee Tiang King. Apakah sumbangan mereka? Dan ini adalah merupakan SPM tahun 2010. Ya. Baik, apakah sumbangan mereka? Highlightkan perkataan tokoh dan highlightkan perkataan sumbangan. Dan ini adalah teknik penting untuk anda menjawab soalan kertas satu. Highlightkan perkataan yang penting, fakta yang penting, apa yang ditanya iaitu tokoh. Dan apakah kesinambungan kepada soalan iaitu sumbangan mereka. Siapa? Tokoh. Ya. Menganggotai sistem ahli. Mereka adalah anggota-anggota sistem ahli. Baik, next. Mengapakah sistem berikut diperkenalkan oleh British? Kenapa sistem ahli diperkenalkan? Ya. Sudah tentulah jawapannya untuk melatih penduduk tempatan ke arah berkerajaan sendiri. Okey, baik. Tengok soalan sama kan? Maksudnya soalan ini berulang-ulang. Dari segi aspek persoalan, pertanyaannya adalah lebih kurang sama sebab itulah kenapa kita harus membuat latih tubi kertas satu supaya kita sentiasa dapat menjumpai soalan-soalan dalam bentuk yang sama dan kita melatih diri kita untuk menguasai fakta secara tidak langsung. Okey. Tu jawapannya apa? B, eh, mencadangkan undang-undang, ya. Eh. Okey, next, sistem ahli berkenalkan di tanah Melayu pada tahun 1951. Bagaimanakah sistem tersebut dapat memperkukuhkan perpaduan rakyat? Okey. Apa jawapannya? Ya, apa keywordsnya? Okey, masih lagi sistem ahli. Bagah. Okey, soalan bagaimanakah? Kalau soalan bagaimanakah, jawapannya ialah cara. Ya, soalan bagaimana, jawapannya adalah cara. Okey. Baik, so apa pilihan anda? Terlampau banyak orang apa ni masuk. Eh, terlampau banyak orang masuk rumit dia, tak boleh. Perangkan perasaan perkauman. Tapi dalam masa yang sama, Tunku UMNO telah menganjurkan konvensyen kebangsaan, ya, di mana Tunku Abdul Rahman bersama-sama dengan MCA mengasaskan pembentukan parti. ...1951, kerajaan negeri diberikan kepada golongan imigran yang lahir di tanah Melayu dengan syarat ibu atau bapanya, ya, telah menjadi rakyat tanah Melayu. Maka dia berhak untuk menjadi rakyat tanah Melayu di bawah kerakyatan negeri. Dan yang ketiga, hasil daripada perundingan UMNO CLC ini, pilihan raya telah dapat dilaksanakan. Dan pilihan raya mula di peringkat bandar, kemudian diikuti di peringkat negeri dan di peringkat majlis perundangan persekutuan, dan ianya berlangsung, ya, bermula daripada tahun 1952, ya, iaitu pilihan raya bandar yang pertama, manakala pilihan raya negeri ialah pada tahun 1954 dan pilihan raya majlis perundangan persekutuan pada tahun 1955. Anda boleh lihat buku teks muka surat 122. Next.
Baik, kita lihat keputusan pilihan raya sama seperti bawah juga seorang hakim, Sir William McKell, bekas Gubernur Jeneral Australia, Tuan B. Malik, Hakim Mahkamah Tinggi India, dan Tuan Abdul Hamid juga adalah orang yang mempunyai latar belakang undang-undang dari Pertan. So apa dia tugas Suruhanjaya? Merangka, perkataan merangka, merangka sebuah perlembagaan bagi Persekutuan Tanah Melayu akan bakal merdeka. Inilah dia tujuan penubuhan Suruhanjaya REIT. Baik, so inilah dia sejarah Suruhanjaya REIT. Baik, cikgu nak lagi sekali awak tumpukan kepada muka surat 125. Tolong highlightkan perkataan, isu. Okey, tandakan nombor satu. Antaranya nombor satu ialah pembentukan sebuah kerajaan persekutuan yang kuat. Nombor dua. Tandakan nombor dua. Pemberian kuasa autonomi kepada negeri dalam bidang tertentu. Nombor tiga, kekan raja-raja Melayu dan hak istimewa orang Melayu. Dan yang keempat, perwujudan satu bangsa persekutuan tanah Melayu. Sehingga kini, inilah dia prinsip perjanjian persekutuan tanah Melayu. Kenapa perjanjian persekutuan tanah Melayu penting? Ini adalah merupakan satu penerusan kepada pembinaan negara dan bangsa yang kukuh. Kerana asas ambil daripada perjanjian persekutuan yang lalu tahun 1948, dibentuk sebuah perlembagaan yang baru di bawah peranan Suruhanjaya REIT, membentuk perjanjian persekutuan tanah Melayu 1957. Okey. Baik, cuba awak lihat muka surat 127. Ada 11 titik kan? 5.3.2. Baik, itu adalah isi-isi perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1957. Ada 11 kesemuanya. Nak ingat semua ke? Mungkin murid-murid rasa, wah payah ni nak ingat semua 11 ni. Perlukah kita ingat semua murid-murid untuk menjawab soalan kertas 2 kalau sekiranya soalan perjanjian Persekutuan Tanah Melayu keluar? Tidak perlu murid-murid. Ingatlah sekadar 5 atau 6 isi maksimum. Madai dah. Okay, daripada 5 atau 6 perjanjian Persekutuan Tanah Melayu yang anda cuba ingat itu, anda huraikan dengan sempurna. Cari apa yang boleh membolehkan anda mudah ingat. Ya? Membolehkan anda mudah ingat daripada 11 isi penting dalam perjanjian Persekutuan Tanah Melayu ini, anda cuba hanya mengambil 5 atau 6 isi saja. Jadi perlu ingatkan semua ke? Tidak. Ya? Okey, baik. Kerana ada dalam buku teks, semua murid boleh rujuk buku teks, okey? Senang kan? Anda boleh ingat agama Islam. Anda boleh ingat keluarga orang Melayu, okey? Anda boleh ingat perlembagaan. Anda boleh ingat bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Okey? Yang di-Pertuan Agong sebagai ketua negara. Okey, ataupun balik yang belakang tadi. Yang mana nak pilih? Pemisahan kuasa antara kerajaan pusat dan kerajaan negeri melalui senarai persekutuan dan senarai ini. Kau berapa? Okay. So, jom kita simpul lalui kronologi dan juga urutan peristiwa yang bermula sejak awal